Saya mula-mula terlibat dengan dadah ni pada umur 22, lebih kurang gitulah. Mula-mula terlibat dengan dadah ni di tempat kerja. Mula-mula kawan bagi isap ganja. Mula-mula okey, semua keadaan semua okey. Tak ada masalah, kerja boleh buat, apa semua ganja kan. Tiba satu hari dah macam kita nak cuba yang lain pula, ekstasi. Ekstasi apa semua yang saya cuba ke ubat batuk. Bila cuba ubat batuk, lagi seronok. Kiranya macam yelah, kepala macam kita nak rasa best apa semua. Lebih kurang lama juga saya terjebak dengan ubat batuk. Lepas tu lah lamanya dah datang kesannya badan mula lemah, sakit bila tak kena buat batuk tu. Lepas tu memang kerja mula terjejas, selalu MC, selalu datang lewat apa semua. Memang dah bagi warning letter apa semua. Di rumah pun sama, orang dah mula tengok kita ni selalu meminjam duit tak ada, panjang tak ada, nak mengambil bekalan tu. Sebab satu hari bila tak kena memang tak boleh. Jadi hidup pun dah tak tenteram. Hari-hari mesti nak ambil buat batuk. Lepas tu bila tak dapat tu memang tak boleh buat apalah, duduk kat rumah melepek apa semua. Hidup saya dah mula tak tenteram, hidup pun tertekan. Lepas tu bila sehari je tak dapat, perasaan nak marah apa semua. Memang dia punya tahap gian ketagihan dia tu memang tahap yang memang rasa nak bunuh diri pun ada. Memang dah tak sanggup dah. Keinginan nak berhenti tu memang tinggi, tapi tak tahu caranya mula-mula dulu. Itulah yang saya menanggung sampaikan saya dibuang kerja, hilang rumah tangga pun hancur. Badan dah, fizikal badan dah makin kurus. Memang rasa macam tak nak hidup lagi lah, nak lari pada ni lah, kalau ingat nak bunuh diri je. Badan sakitnya memang sendi-sendi semua sakit. Lepas tu hidung berair, mata berair, cirit-birit. Memang kita nak berdiri pun dah tak larat, nak baring aja. Pada satu hari tu kawan saya membawa pada pusat rawatan di sini lah. Mula saya mendaftar pada seorang abang ni, namanya Imran. Mula bukan daftar, dia bagi kaunseling lah. Saya ceritalah apa yang saya hadapi semua, apa yang saya terlibat dengan apa. Lepas saya daftar, lepas tu jumpa dengan abang Imran ni, daftar bagi IC apa semua. Lepas tu barulah saya jumpa dengan doktor. Doktor pun ceritalah, saya pun ceritalah masalah saya apa semua. Rupanya di klinik ni memang memberi rawatan untuk rawatan dadah. Memang saya tak salah tempat lah yang saya datang ni. Memang doktor pun baik, bagi nasihat, bagi semangat. Yang paling saya tak lupa, memang dia kata jangan give up, kita boleh bangkit balik dengan apa yang kita dah jatuh sebelum ni. Saya memang selepas tu barulah saya dapat balik diri saya. Selepas menerima rawatan di sini, barulah saya jadi orang yang normal. Pada family saya pula, mula-mula ada orang memang tak boleh menerima lah apa yang saya buat semua tu. Selepas saya cerita balik masalah saya ingin berubah apa semua, dan saya cakap saya dah jumpa dengan klinik yang rawatan ni, dengan jumpa dengan doktor apa semua.
barulah diorang boleh terima, dan saya tunjukkan ubat yang apa yang doktor bagi apa semua. Lepas tu diorang yang boleh terima sangat tu sebab diorang tengok perubahan tu memang 100% perubahan. Saya dah jadi orang macam biasa, macam orang normal. Boleh bercampur dengan orang semua dan apa semua. Memang dah tak ada masalah pun. Macam saya dah jadi orang normal. Macam memang orang tengok pun orang pun dah tak syak saya mengambil benda yang terlarang. Di klinik ini bukan sekadar dia beri ubat saja, tapi diorang ada buat sesi kaunseling yang mana yang senasib dengan saya. Memang ramai, semua yang apa yang saya jumpa semua senasib dengan saya, semua dah jadi berubah, yang jadi baik semuanya. Memang klinik ni memberi rawatan yang betul-betul berkesan lah untuk rawatan dadah ni. Pengalaman selepas rawatan pada minggu pertama tu memang banyak perubahan yang saya dapat. Sampaikan saya jadi keyakinan diri saya bertambah baik. Kiranya macam dulu buat batuk atau heroin sehari kena ambil dalam 2 atau 3 kali. Ambil sekali 2 jam lagi kan nak kena ambil lagi. Jadi duit yang saya keluarkan dulu memang tak cukup memanjang. Lepas yang sini rawatannya tak adalah mahal, murah saja. Lepas tu sekali ambil saya dah boleh jadi orang normal seharian. Itu yang saya memang rasa memang lapang dada saya di sini. Memang saya boleh memulakan hidup yang baru lah. Lepas tu boleh bekerja apa semua. Memang saya syukur sangat menerima rawatan di sini. Nasihat saya pada yang di luar sana, janganlah sesekali mencuba ataupun terjebak dengan benda ni, sebab kesan dia memang sangat berbahaya. Masa depan memang boleh hancur. Rumah tangga, institusi, keluarga memang boleh habis. Saya sarankan kita cari kawan yang baik. Kalau kita salah pilih kawan, bila kita kawan dengan orang macam ni, kita akan jadi macam tu. Kawan dengan orang baik, insya-Allah kita akan jadi orang yang baik. Saran saya memang minta dijauhkan. Benda ini memang saya sangat menyesal kalau boleh diundur balik masa dulu. Memang saya nak apa semua. Minta yang di luar sana dapatlah sebanyak sedikit nasihat yang saya bagi ni. Jangan sesekali terjebak dengan benda ni. Mana yang sudah terjebak tu, saya nasihatkan janganlah takut untuk datang ke pusat rawatan yang disediakan. Selalunya dia orang takut sebab contoh dia macam di pusat pemulihan kan dikurung, kadang itu yang jadikan dia orang takut nak pergi mendapatkan rawatan dadah ni. Tapi di sini insya-Allah yang saya cakap, janganlah memang tempat yang sebenar untuk kita berubah. Jangan risau, jangan putus asa. Yang keyakinan diri semua ada, sebab kita boleh berubah dengan hati kita kena kuat.